Falkar Berhad mencatat keuntungan interim RM251.1 juta bagi tempoh kewangan 1 Mei hingga 31 Ogos 2021. Daripada keuntungan terbabit, hampir 69,000 peserta dari 719 projek akan menerima agihan interim berjumlah RM131.54 juta secara berperingkat bermula semalam. Dalam kenyataan, Falkra memaklumkan keuntungan melibatkan hasil daripada projek penyatuan dan pemulihan. Keuntungan melonjak 155% atau RM152.94 juta lebih tinggi berbanding yang direkodkan interim sama tahun lalu. Pengerusinya, Dato' Ahmad Jazlan Yaakob berkata, harga komoditi yang tinggi menyumbang kepada kejayaan syarikat menjana keuntungan lebih positif berbanding tahun lepas. Melangkah ke hadapan, Falkra committed menyediakan lebih 2,500 peluang pekerjaan sebagai operator penuaian di seluruh negara untuk memenuhi keperluan penuaian dan pengurusan pokok. Ia mampu menawarkan pulangan yang lumayan serta pelbagai insentif bagi mereka yang berminat. AM